Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami bertiga akan membentangkan cara untuk install application software of Flutter. So pada hari ini kami bertiga, iaitu saya sendiri Muhammad Haziq bin HASPIRUDIN bersama dua orang lagi members, iaitu WARDAH LIYANA binti SAAT dan NURUL binti AMIR. Okay, step pertama untuk kita install software of Flutter software ni, kita akan search flutter.dev dulu, and then kita akan klik start, get started. After that, okay, kita akan nampak ada 4 platform yang boleh kita sebagai user untuk install Flutter software ni. So dia ada Windows, dia ada Mac OS, dia ada Linux dan Chrome OS. So kita akan klik Windows sebagai kita punya platform dalam komputer ni. So di sini dia akan bersertakan system requirement yang diperlukan oleh Windows untuk install application software of the Flutter ni. Dan system requirement yang diperlukan ialah operating system Windows 7 dan ke atas, and then ada disk space yang diperlukan untuk dia gunakan, untuk dia run Flutter software ni 1.64 GB, dan tools dia ialah Windows PowerShell kena ada version 5.0 and Git for Windows. Kita start untuk download file Flutter SDK ni. Kita klik Flutter Windows ni, zip file ni, dan dia terus download. Okay, sekejap. Okay, and then dah siap. Then kita extract lah. Then kita akan after that kita dah dapat version Flutter yang paling baru, kita dah download dia, dan kita extract dia dulu. Version paling baru ke paling stable? Paling baru, paling updated version dia. Stable. So version 8 lah Version Version 8? Sisa. Aku Eh, tahu. Oh, lain-lain. Flutter. Okay. Flutter saya ni version 2.0, 2.4. 0.4. So dia Okay. antara yang paling baru gak. Sekejap, mana tadi? Saya sudah lupa. Kat mana ya sekarang? Dekat ni Okay, extract. and then kita extract ke mana-mana kita nak extract. Tapi saya suggestkan extract ke arah desktop. Senang kita nak run dia. And then kita klik Flutter file ni, and klik file bin untuk kita ambil dia punya path source file dia ni. Kita copy, and then kita klik dekat kita search Edit environment. yes, environment, edit the system environment variables. Ya, betul. Okay, Betul. semua faham ya? Faham. Okay, next kita buat apa? Kita pergi ke sistem apa bawah tu. Yes, kita tekan environment variables, kita cari variable path. Kita klik dia. Okay, kita paste apa yang kita copy tadi, and then kita paste kat sini, path environment, and then okay, kita klik okay, maka okay, part tu dah settle. Okay, and then kita pasal Flutter tu kita akan tolak tepi sekejap. Kita akan install dulu kod. Kita search dulu code.visualstudio.com. Kita akan install, download dulu Visual Studio dulu, and then kita klik dekat download for Windows for stable build. Direct je, kita akan dapat file dia, and then dia terus download kat sini. But kita just pause dia, sebab kita dah ada file dia. And then kita run VS Visual Studio ni. Okay, then kita install dia, kita accept agreement. Yeah. And then
Okay. Next. Just default setup. Don't modify any choice that have been provided. And then we wait for the setup. And then we click finish for the launch of the Visual Studio. And then the user will be directed to the Visual Studio code. Okay. This is where we can install the Flutter. And then we click the search icon for installing the Flutter in the Visual Studio Code. Haziq salah. No, extension bawah sekali tu. Salah, bukan bawah tu. Bukan, ada petak-petak tu. Tu icon bawah sekali. Petak. Ada Mana ni? search. Ada search bawah sekali. Button nombor- bawah search. Ni. Bawah. Ni. Atas. Tu. Kotak-kotak tu. Oh. Serius lah? Oh, ni aku dah install. Okay. Dah ada. Dah ada Ah. 2 Flutter. Jap. Kita uninstall balik lah. Install balik. Uninstall balik, install balik. Sekejap Install balik. Dia dah tak boleh. Okay. And then oh ni. Okay, and then we click the new terminal in this up icon terminal. Okay, and then we search. Okay, we search Flutter create, and the project name that we want to create, and we assign of project. My project. As for the assign of the file, for the folder of the Flutter, and then we enter. Aduh, PC aku ni hang pula dia ni. Bukan mana lambat ke? And then it have been notified the folder that have been created. Yeah. Okay, then it notify us on the on the application software, and then we can access the folder by CD command. By CD command of our assigned project, which is my project. And then Flutter. Okay, Flutter run. Apa jadi? So waiting for the nanti. Bukan kena install Flutter je tu. Tak. Then we can choose whether to be multiple devices. We can choose. The Flutter have been provided for 3 platforms that have multiple devices found in this computer, which is Windows in desktop, Chrome on web, and Edge, Microsoft Edge on web. And we choose to pick one platform, which is Windows. Okay, and it has been launching the debug mode in the Windows. Ya Allah, lagnya. Sebab record sekali ke? Takkan lah. Entah, Baik. selalu semacam. So tak perlu pakai
Android Studio lah. Just pakai VS Code je. Ha. Oh. Aku ikut ni, okey. Memang dia akan keluar lah. Dia keluar dia keluar macam ni. Sekejap, dia keluar ni. Ni, dia keluar macam ni. Flutter demo homepage ni. Aku Mana? ni. Mana? Tak keluar pun. Sabarlah, dia dah lag ni. Aku tu pelik tu dah. Sabar Harap pun sabar. Tak boleh sabar ni. PC kan? PC pun lag Dah, aku isi Now you macam-macam. can see the application Yelah main game ni. running. Now Yep. this is a Mana demo ni? application. Lambat lah tu. to Bagi harapan. Tu. Now that's all for this video. Hope this video Tengok. helped you. Yang lain. Mana ni? Be patient. Now if you want to have a look at the demo application, let's run it on a let's run this application and see. Tak ada pula dia. Tak tu apa tu? Sangkut Sangkut lah. Tak apa, dapat sampai sini okey lah. Nanti result aku ni je. Aku show nanti, tunjuk je. Cukup ni rekod. Kita bukan lama install Flutter je. Kalau install Flutter tu lah. Sampai sini lah yang kita buka Visual Studio ni. Kalau yang lab tu Kan? Laptop tu macam kita buat bukan macam platform macam Netflix ke Chrome punya bukan tu tak apa speed Flutter benda. Macam mana? Ayat dia. Macam mana? Tak yang ni budak sebelah tu. Kan pun sebelah aku. Dia kata dia dah buat dah laptop. Uish, awal. Buat Bukan dia, siapa? dia Tasha Dija. Tapi dia buat, dia kata dia nak buat dulu buat awal-awal. Mana pixel tu? Pilih satu dan follow. Macam lab satu, record online meeting juga. Untuk mengelakkan pertindihan, sila listkan kat bawah link YouTube bagi setiap group. Sekarang pusat. Next week exercise, you kena search dekat YouTube Flutter speed code.